Pernah tak korang batuk lebih daripada 2 minggu? Okay, benda ni agak serius. Saya nak ceritakan sebab-sebab kenapa korang batuk berpanjangan. Saya Dr. Nisa, Dr. Alvina Anda. Sebab yang pertama, post nasal drip. Kita punya hingus dekat belakang tekak. Ini disebabkan kita punya batuk sesama biasa tu. Nombor 2, asma. So korang selalu tengok budak asma akan batuk-batuk kan? Okay, kenapa? Respon badan dia untuk dapatkan udara untuk pernafasan yang dah sempit tu. Yang nombor 3, jangkitan kuman pada paru-paru. Yang ni kadang-kadang kita rasa macam batuk biasa je kan. So sebab tu korang kena pergi cek, mungkin korang punya paru-paru dah kena jangkitan. Yang keempat adalah sebab acid reflux atau kita panggil GERD. Ini disebabkan oleh acid daripada kita punya perut tu, dia naik ke atas kan, dan dia akan actually irritate kita punya paru-paru dan akan trigger batuk. Kelima, COPD. Korang kena ingat benda ni, dia pada lelaki-lelaki yang merokok sana, dengar ni. COPD nama dia adalah chronic obstructive pulmonary disease yang menyebabkan kita punya saluran sentiasa sempit. Okey, bila saluran kita sentiasa sempit, kita akan rasa tak cukup udara. Macam mana nak ambil udara yang cukup tu, kita akan batuk. Yang terakhir, yang paling famous dekat Malaysia ni, batuk berpanjangan yang kita paling takut adalah batuk berdarah. TB paru-paru yang biasa kita dengar. So TB paru-paru ni korang kena check, korang ada tak kurang selera makan, kurang berat badan, malam-malam berpeluh. Berpeluh bukan biasa-biasa tau, yang berpeluh habis lencun walhal kau ada aircon, ada kipas. Okey, yang terakhir, korang ada pernah jumpa tak orang yang batuk panjangan? Okey, ataupun memang TB lah yang disahkan menghadapi TB. Itu saja daripada saya menceritakan tentang sebab-sebab batuk panjangan. Harap manfaat. Saya Dr. Nisa, jumpa lagi. Bye.